Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni kita bercakap lagi ya, isu boikot. Aduhai. Saya dah banyak kali buat video kan. Alhamdulillah ramai orang pun faham, dia tengok isu-isu semasa ni. Masyarakat dah mula mahu tengok, fikir, jangan melatah kan. Boikot ni sebenarnya kalau dilihat, dia adalah satu agenda politik ya, yang mana siapa-siapa yang bersetuju dengan boikot, sebenarnya kau buat tali nak gantung diri kau sendiri. Kena fikir, kau boikot China, kalau China boikot kau macam mana? Kan? China tak payah boikot kau, kau sendiri bunuh diri kau. Kedai China tak payah pergi lah, barang China tak payah belilah. Kilang-kilang Melayu beli bahan material, nak keluarkan produk Islam, nak keluarkan produk-produk untuk orang Melayu, beli barang kat mana? Faham? Jadi kita kena faham, negara Malaysia ni, tradisi berniaga tu adalah tradisi orang Cina. Sebab Cina dulu tak diberi peluang pekerjaan macam bangsa Melayu. Bangsa Melayu ni dia beri keistimewaan, peluang pekerjaan banyak untuk bangsa Melayu. Cina ni tak. Jadi apa dia buat? Dia jadilah macam orang-orang Aceh yang datang ke Malaysia. Orang-orang Aceh yang datang ke Malaysia tak boleh bekerja, jadi dia orang berniaga. Sebab apa? Dan dia orang nak berniaga tu bukan senang. Nak kena kahwin orang Malaysia, nak kena ada bini orang sini, ada MyCard, nak buat SSM. Tapi bila dia orang berniaga, dia orang menjadi peniaga yang berjaya. Kan? Jadi kita mula tengok bila Aceh berjaya berniaga, kita duduk beli barang kedai dia. Kita tengok, kita dengki. Melayu tu kan kuat dengki. Kan? Aku ni Melayu, aku tahulah bangsa aku macam mana. So, agenda boikot adalah agenda politik juga. Sebab apa? Semasa kerajaan baru ni, dia memenangi pilihan raya. Agenda pertama yang menjadi serangan terhadap dia adalah PH Hancing. Janji dicapati, tidak ditepati. Kerajaan baru tipu dengan janji-janji manifesto. Benda tu tak logik dan tak waras tau. Sebab apa? Takkanlah hari ni dia menang, besok manifesto dia komplit. Kan? Dia perlukanlah masa. Jadi dia orang cuba bawa isu-isu yang macam tu untuk nak buatkan rakyat ni membenci kerajaan yang menang ni. Lepas tu lama-lama tengok-tengok-tengok tak jalan. Isu yang cuba dibawa tu tak jalan. Bila tak jalan, apa dia buat pula? Dia buka pula isu baru, isu semburit. Semburit pun siap, ada orang bawa pergi nak ambil bukti lah, nak cari ni lah, pergi forensik, keluar duit sendiri, berusaha nak bukti kan. Pun kes tak jalan. Kecewa lagi. Dia berusaha untuk nak burukkan kerajaan yang ada ni di mata rakyat. Supaya next PRU, dia boleh fight balik. Untuk dapatkan balik kuasa. Lepas isu semburit, dia tengok-tengok tak jalan juga. Apa dia buat? Dia mainkan isu sentimen agama. Sensitiviti agama ni. Kita akan nampak lah ada orang kafir tak hormat orang Islam. Buat penularan viral-viral yang mendatangkan kemarahan orang Islam. Kan? Padahal orang tu siapa? Orang tu di pihak sana. Kan? Dia ni disuruh untuk buat macam ni. Nanti cetuskan provokasi. Okay? Lepas tu, dia tengok isu-isu tu pun tak jalan juga. Hina Nabi Muhammad, hina agung, hina Melayu, hina tu, hina ni. Tak jalan juga. Habis dia buat apa? Apa lagi dia nak buat ni? Nak menunjukkan kepada rakyat bahawa kerajaan yang ada sekarang ni kerajaan yang tak betul. Kan? Padahal bagi kat dia berpuluh-puluh tahun, apa betulnya? Kan? Dan kita boleh tengok kat sini, yang bersuara dalam satu-satu isu-isu yang bukan-bukan ni, orang-orang macai bawahan je. Kan? Orang atasan tak cakap pasal benda ni. Isu boikot, kita ada dengar belah pembangkang, ketua dia cakap. Tak ada. Yang bercakap tu orang bawah dia. Macam-macam ni. Kan?
Macam Abu Jahal lah. Dia nak hentam, dia tak berani. Dia suruhlah anjing-anjing dia bercakap. Yang lain pun jilat-jilat cakap. Dia tak berani. Jadi bila jadi apa-apa besok, saya tak cakap. Dia orang yang cakap. Dia orang supporter saya. Dia orang peminat fanatik saya. So, saya mana boleh kontrol dia. Kononnya lah. Dia nak main macam tu lah. Jadi kita tak payah peduli. Okay? Jadi isu boycott ni sebenarnya bila kau boycott, nanti kau susah. Bila kau susah, kau akan kata kerajaan ni yang menyebabkan rakyat susah. Padahal boikot tu diprovoke oleh opposition. Boikot, boikot, boikot. Jom, jom kita boikot. Kita Islam, kita Melayu. Dia suka gunakan isu Islam, Melayu. Lepas tu boikot. Boikot orang kafir. Boikot Cina. Lepas tu besok tengok-tengok. Masyarakat sedar-sedar jadi susah. Bila jadi susah, kerajaan mentadbir. Kerajaan yang mentadbir tidak mentadbir dengan baik. Tengok rakyat sekarang dah susah. Nampak? Dia nak buat benda macam tu lah. Dia nak merosakkan keadaan yang ada. Dia tak nak kerajaan ni dilihat baik. Jadi dia bawa lah isu-isu. Oh, Melayu semua kena bersatu ni. Kena kesatuan umat lah apalah. Masa ni lah kita dengar. Kan? Dia nak menunjukkan pada masyarakat bahawa kita ni bakal, negara kita bakal akan dirampas oleh Cina lah apa semua. Dia bawa benda-benda yang sebenarnya tak berlaku pun. Faham? Jadi kita pun okay, sokong. Lah kali terjun lombong. Kan? Boikot lah kalau nak mati. Sebab apa? Di Singapura, aku ni dah pusing merata tau dunia. Kita tengok contoh Singapura, sudahlah. Rakyat dia, gaji katalah RM5,000, RM6,000. RM5,000 gaji dia. Kan? RM2,000 untuk shopping. Tanya kat dia, kenapa kau tak simpan? Dia mana boleh simpan? Mampuslah negara kalau simpan duit. Dia kena ada circulation tu. Rakyat kena berbelanja. Kalau kita tak berbelanja, kalau teruklah kerajaan. Nampak? Negara dah lah kecil. Kan? Dia macam tu. Malaysia jangan cakap lah zaman-zaman dulu ni. Kan? Usahakan berbelanja. Duit keluar sampai keluar negara berbata-bata. Nampak? Jadi kerajaan sekarang ni, dia ni menerima serangan-serangan yang nak merosakkan imej dia. Pertama, serang di sudut tu lah yang aku cakap tadi tu. Dia serang, janji tak ditepati. Dia gesa, nak cepat. Macamlah dia berjimat malam ni, besok bini dia boleh beranak. Kan? Lepas tu, main isu hina-menghina ni. Itulah, hina Nabi, hina Agong apa semua tu. Nak tunjukkan Malaysia ni sejak kerajaan baru ni macam-macam isu. Padahal yang cetuskan isu tu sila-sila orang dia. Lepas tu, bangkit pula isu-isu apa? Isu-isu agama, isu-isu perkauman. Kan? Masa dia dulu, dekat dia pun ada Cina. Tak ada pula dia kata komunis. Kan? Masa Cina duduk dengan kami, kami boleh kontrol. Habis tu yang kerajaan sekarang ni, pasal apa kau cakap tak boleh kontrol pula Perdana Menteri Melayu? Timbalan Melayu, Menteri Pertahanan Melayu, Ketua Polis Negara Melayu, tak kontrol apa pula? Faham tak? Jadi, isu boikot ni sebenarnya orang Melayu, ada segelintir Melayu, dia cuba nak bunuh orang Melayu. Percaya je kat aku. Tak usah sembang lah. Berapa kerat kedai Melayu? Berapa kerat barang buatan Melayu? Tak ada. Kalau Melayu tu buka kilang, aku dulu pernah ada kilang makanan. Kan? Beli barang kedai Cina. Kan? Kalau kau nak cari gula berguni-guni ni, tempat Cina. Nak cari tepung berguni-guni ni, tempat Cina. Mana ada Melayu jual barang-barang dalam bentuk borong yang besar macam tu? Kan? Jadi kau nak boikot Cina? Tanah ubi kayu lah. Tahu? So, tak payah ikut isu-isu yang nak memecah belahkan, nak buat pengasingan sesama bangsa ni, tak payahlah. Sembang bab kesatuan Melayu. Lepas tu dalam masa yang sama, sembang bab, kita kena boikot. Kalau dah nama dia boikot, kesatuan apa pula? Bersatu macam mana? Bersatu tu adalah bersatu kita sebagai rakyat Malaysia ni untuk bangun balik. Kan? Berbilion-bilion duit kita semua hilang, kena songlap lah apa semua.
Kan? Jadi kita kena bangun balik dan kita bersatu. Bukannya kita terjah sana, terjah sini sesama kita. Kalau kita terjah macam tu, mampus lah. Ni boikot. Pagi ni aku tanya kau. Tayar kereta kau tu beli kedai mana? Kan? Boikot. Buka lah tayar tu. Pakai tayar Melayu. Jangan pakai tayar Cina. Boikot lah. Tu, pergi kedai mamak makan roti canai. Tanya mamak tu, beli tepung kat mana? Jangan makan roti canai. Pasal apa? Tepung tu datang daripada Cina. Kilang Cina. Pakai ni orang Melayu. Orang Melayu ni dia suka dibakar. Bila dia bakar, tapi dalam keadaan dia kurang ilmu, kurang knowledge, dia jadi mangsa. Dipergunakan. Bakar semangat Melayu, bakar perkauman, dia bangun lah nak jadi pejuang. Negara ni aman. Ya? Biar askar tu jadi pejuang. Kita ni tak payah berjuang yang bukan-bukan nak bercakap pasal, oh nak pertahankan Melayu. Agong tu Melayu. Askar Melayu. So, boycott dalam perhatian saya sebenarnya adalah agenda politik yang mana nak cetuskan huru-hara dan persepsi negatif terhadap kerajaan. Apabila berlaku je boycott ni nanti, rakyat akan jadi susah. Bila tanya susah tu pasal apa, kerajaan akan jawab, siapa suruh kau boycott? Kau boycott tu pasal kau susah. Oh tak, bukan pasal boycott. Ni pasal kerajaan sekarang ni tak bagus. Dia pusing kat situ. Jadi dia orang ni sebenarnya adalah silent punya serangan tu. Dia orang sedang mengatur serangan-serangan senyap. So aku nak bagi tahu especially kepada kerajaan yang ada sekarang ni, jangan terlalu seronok. Silent disaster ni dia datang pelan-pelan je dia datang. Aku ni pandai buat provokasi. Aku ni pandai buat silent punya serangan tu. Diam-diam pap kena dah. Kadang-kadang aku tak payah tengok pun orang tu. Aku cakap je, dia dah jadi bodoh lah. Faham? So, untuk kerajaan sekarang, kena ambil perhatian benda-benda yang berbentuk provokasi nak mencetuskan satu satu kumpulan untuk nak cetuskan sesuatu. Ni tak boleh lah. Aku tengok, sekarang ni melampau-lampau. Lepas cetuskan isu PA Sancing, cetuskan isu Semburit. Lepas Semburit, cetuskan pula isu Islam, agama lah apa semua ni. Lepas tu kaum, lepas tu isu boikot, lepas tu komunis. Cina komunis lah apalah semua. Kan? Jadi kita orang Melayu kena jadi bijak. Jangan terus menjadi Melayu yang dipergunakan oleh bangsa sendiri untuk buat kerja-kerja bodoh. Sekian. Wassalam.